Dah beg tak depan ni. Jap. Teh. Diri, cuba diri. Situ je berdiri. Situ okey. Nak tu ambil gambar Kaabah. Okey. Umum di sini dulu apa sorang-sorang dulu. Apa kalau di sini lepas tu masuk sorang. Okey. Setting. Kepala okey pakai. Ini awan dia. Tinggi ke awan dia tu? Okey tu. Okey, 1, 2, 3 apa pun makan.